Assalamualaikum dan salam hormat. Timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Datuk Seri Subhan Kamal bangkit mempertahankan skuad projek yang diwujudkan dengan kerjasama Majlis Sukan Negara MSN. Ketika Lim Tiong Kee mengkritik dengan menyifatkan penyertaan mereka dalam saingan Liga Premier akan membunuh pembangunan bakat muda, Subhan pula berpendapat ia merupakan medium pendedahan terbaik kepada mereka. Subhan membayangkan pendapat Tiong Kee tersebut hanyalah pandangan peribadi. Hakikatnya, keputusan membentuk skuad projek FAM MSN bersaing dalam Liga Premier 2021 adalah bagi memastikan pemain muda negara didedahkan dengan asyik kompetitif di peringkat senior. Bagi saya, ini adalah program baik. Macam biasalah, siapa-siapa pun ada pandangan. Tetapi bagi saya, kita pun tahu apa kita buat. So let's leave it as it is, because I think everyone is entitled to their own views and comments. You know, we wouldn't say they're right, they're wrong, you know, but we're also in a process which we have people like Ong Kim Sri there, who's been in the squad, and then I think the management of FAM also clearly understands that we need this formula. Pasal kita nak pemain-pemain muda ni diberi dedahan supaya mereka disimpan sebagai satu pasukan. FAM tidak mahu pemain muda, terutamanya graduan AMD, sekadar menjadi pemain profesional dalam liga tempatan. Beliau mendedahkan FAM merancang untuk menghantar skuad projek FAM MSN ke luar negara pada masa akan datang bagi meningkatkan kualiti mereka. Semalam, Tiong Kee mendakwa keputusan FAM untuk mewujudkan skuad berkenaan merupakan keputusan tidak masuk akal dan bakal membunuh perkembangan kejayaan mereka di peringkat muda. Beliau mencadangkan skuad projek tersebut hanya beraksi dalam liga bawahan seperti saingan Piala Belia dan Piala Presiden.